الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا, اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما <coughs> اللهم ا ت ن نفوسنا ت قاها وزكاها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Rabbi isrohli sadri wayassirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin ya Rabbal alamin <coughs> Alhamdulillah diri muslimin muslimat yang dirahmati Allah para ustaz dan guru yang saya hormati lagi saya kasihi bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat kembali bertemu atas izin daripadanya untuk sama-sama kita menyambung uh, tadabbur kita uh, surah al-fatihah Uh, hari ini insyaAllah kita masuk ayat yang ke sambungan eh? Uh, ayat yang ke tiga Iaitu Ar-Rahman Ar-Rahim Di Ar-Rahman Ar-Rahim Masih lagi dalam tajuk Hamdalah Kalau so, kita baca dalam surah al Fatihah ni uh, Hamdalah ni dia ada tiga ayat yang pertama alhamdulillah dengan sifat ataupun badal. Eh, kepada sifat Allah puji-puji kepada sifat Allah yang pertama dinyatakan dalam surah Al-Fatihah iaitu Rabbil Alamin Alhamdulillahi Rabbil Alamin ya segala puji dan syukur wajib eh, secara hakikinya kepada siapa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kenapa Pertama dia Rabbul Alamin. Dia adalah Tuhan yang mencipta dan memerintah mentadbir sekalian alam. itu kita telah pun kupas pada dulunya lah. Dan pujian kepada Allah ni pujian yang hakiki lah. Manakala ada juga pujian selain Allah itu majas kias saja. Hakikatnya semuanya berbalik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian apa kesan daripada pujian kita ni? Kita ungkapkan kepada Allah. Yang mana dia ni merupakan sifatnya yang pertama disebutkan Rabbul Alamin. Iaitu Tuhan yang mencipta dan memerintah bagi sekalian alam. Jadi, di situ bila sebut Rabb. Maka, apa yang perlu ada dalam pemikiran kita, penghayatan kita ialah Pertama, dia ciptakan alam ni. Disiapkan. Kholq. Kemudian dia juga adalah pemiliknya. Dan kemudian dia juga yang mengatur segala urusan. Itulah maksud Rab. Rab ni dia ada tiga makna. Boleh ingat? Ha, pertama, sekurang-kurangnya asas makna Rab ni. Ma'kholik. Ha, ambil dululah. Rabbil Alamin. Rab ni siapa? Yang kena ada dalam hayatan kita bila sebut Rab. Lepas kita terjemah Rab apa? Kita terjemah Arab ni apa bahasa Melayu? Tuhan juga. Nanti kita terjemah Ilah apa juga? Tuhan juga. Jadi akhirnya dia punya maksud yang kompleks bahasa Arab kita dah tak capai. Jadi bahasa Arab ni bahasa yang kompleks. Apa? Kalimah dia sangat kompleks. Biasa kompleks maknanya apa? Kalau kita sebut kompleks, beli belah maknanya. Kalau boleh kita nak pergi situ, semua ada dalam tu. Betul tak? Semua barang tu satu, one apa? Tu? One stop center je. Hari ni semua zaman hari ni semua nak macam tu kan. Ini semua benda dalam dalam ni. Urusan bank pun dalam ni. Contoh lah. Jadi Allah SWT ni begitulah Quran ni rahmat kepada kita. Satu kalimah dia sangat ma mahal nilainya. Sangat kompleks yang mana melibatkan banyak mak makna. Dan kelebihan bagi kita. Bila kita kuasai banyak makna maka apa? Bertambahlah kita punya perasaan, penghayatan, iman, ilmu kita tu pada kalimah-kalimah Allah yang mulia ni. Sebab itulah rugi tak kita kalau tak belajar memahami dia. Ha, sebab tu yang apa yang saya nak ketengahkan sebab tu kadang-kadang walaupun kita tak belajar bahasa Arab tak apalah. Kita ambil peluang ambil tahu sekadarnya ya. Saya cuba mudah apa yang mudah. Kita tak perlu nak masuk kelas nahwu ke betul-betul kan. Ha, kalau nak masuk lagi baguslah. Tapi kelas bahasa sorof ke, balaghah ke, sekurang-kurangnya ayat yang kita jumpa kita dah tahu sedikit sebanyak apa? secara ringkas makna-makna dia. Jadi ambil je. Rab sekurang-kurangnya ada tiga makna. Pertama apa? Dari segi maksud Rab ni sendiri, sendiri, maknanya grooming bahasa Arab ni. Bahasa ni macam apa? Didik. Dia me, dia yang mengembangkan sesuatu. Macam tu. Ha, daripada kecil sampailah boleh, macam kita ni hari ni, boleh hidup, membesar. Juga maksud Rab tu juga. Sebab tu guru yang didik anak murid disebut apa? Murabbi. Ibu yang jaga rumah kan yang uruskan suami dia anak dia bila balik boleh digelar apa? Rabbatul Bait untuk perempuan. Rabbatul Bait suri rumah tu Rabbatul Bait dia yang tolong uruskan semuanya. Kan? Jadi itu maksud rob ni secara makna dia lah. Tapi dari segi istilah ni untuk ditujukan kepada Allah ni, Rabb ni sekurang-kurangnya satu makna apa? Pertama Khalik. Khalik. Ah ha, ni. Makna Rabb pertama Rabb Khalik apa dia? Pen pencipta ataupun kita sebut yang mencipta. Yang kedua Malik. Malik. Apa ni? Yang Memiliki ataupun pe, pemilik. Boleh juga kita nak luaskan penguasa. Sama juga. Malik. Pemilik atau penguasa. Dan yang ketiga. Makna rob. Yang ketiga. Ialah. Mudabbir. Mudabbir. Apa ni? Pentabbir. Pentabbir. Bahasa Arab juga kan? Perkataan tadbir dekat eh? kan? Pengurus. Yang uruskan. pengur Kita kata pengurus. Boleh kata pentadbir tu. Apa yang Allah uruskan semuanya. Bulan, bintang, matahari. Dia cipta. Dia memiliki matahari tu. Dan dia juga yang uruskan. Sama tak macam kita. Manusia juga mendakwa dia mencipta. Kan? Hari ni kan? Cipta apa? Ha, kereta baru lah macam-macam. Tapi tak adalah macam ni, tak sama. Jauh bezanya. Kan? Ha. Jauh bezanya dengan kalau kita nak bawa perbandingan dengan ni. Cuma saya tak nak panjangkan, inilah maksud rob. Boleh ingat ya? Sebut pertama. Apa makna rob? Pertama. Khalik. Dialah Tuhan yang mencipta seluruh alam. Yang kedua. Malik. Dialah pemilik, pemilik segala benda. Kita semua, mata kita ni semua milik siapa? Milik dia. Segala yang ada dalam kita hanyalah Bukan kita punya, tapi miliknya. Hatta diri kita juga, siapa punya, sebenarnya, akhirnya dia juga akan balik pada Allah juga nanti. Kan? Semuanya hanya pinjaman sebagai ujian sementara di sini. Baik, yang ketiga, aa, dia juga yang uruskan sebenarnya. Segala yang ada dengan kita ni, bukan mata kita pun siapa yang urus? Jantung kita, degupan ni, ni siapa yang uruskan? Allah juga tanpa kita sedar pun semua tu di bawah pentadbiran siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah dia makna ni secara hakikinya milik Allah. Namun secara, secara, kiasannya adalah juga siapa kita ni digelar malik juga. Apa dia? Raja. Urus siapa? Urus negara kan? Tapi bukan secara hakikatnya begitu. Sebenarnya yang benar-benar menguruskan siapa? Allah. juga. Dia lah Rab. Dan dia ni Rab apa? Bagi sekalian alam. Jadi bila kita faham macam ni, ini nilai-nilai yang mana bila Allah urus, pastilah sangat-sangat sempur, sempurna dan penuh keber, keberkatan. Dalam surah tujuh. Ha, ni semua, simpulannya kita buka surah tujuh, ayat lima puluh empat. Surah tujuh, ayat lima puluh empat, ayat tu panjang dan Allah simpulkan dengan ayat yang terakhir. Dengan rangkap akhir dia tu. <tuh> tak apa kita baca dulu. Boleh eh? jumpa muka surat berapa kalau jumpa muka surat. Ini muka surat lagi, -lagi senang nak jumpa kan. 157. 157. Ha, saya selalu lepas kelas ni nanti nanti ada macam-macam pesan kat saya. Ustaz nanti bagi lah muka surat. Sorry minta maaf lah. Cepat sangat kan orang tak sempat buka. Ha. Muka surat. Cuba 157. <tuh> saya kena sini sikit ni. Cuba eh, Mari kita baca sama-sama, lepas -sama. so, tu kita tengok terjemahan dia pelan-pelan eh. Ta'awuzubillahi minasyaitonirrajim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامره. ألا له <خص> الخلق والامر. تبارك الله رب العالمين. inna rabbakumullah sesungguhnya Rab kamu ni. yang cipta pemilik dan pengurus kamu ni siapa nama dia Allah dia lah tuhan yang apa mencipta langit dan bumi dalam enam masa kemudian dia beristiwa di atas arash yang agung yughsil lailahan dia lah yang me, apa ni Rosyah apa? Roshia ni macam tirai kan? ditutup malam kepada si siang dengan pan pantas. Betul tak pantas? Kan? Kita kalau nak tutup tirai ni seluas alam ni kita perlukan lah macam mana? Di dalam sekelip mata kadang-kadang kita tak perasan dalam malam lah. Kan? Alam yang cakrawala yang luas ni kan sinaran lampu tu boleh ditutup dengan mana? Dalam sekelip mah, mata kita tak sedar pun cahaya dah hilang tiba-tiba. Sedangkan sangat lu luas. Jadi ini satu bentuk apa ni? Yang mana ni? Ha, Allah cipta dan dia miliki dan dia uruskan alam ni tanpa kita, kita perlu apa? Uruskan pun. Kalau lah dia biar siang je kita tutup sendiri macam mana? <tuh> kan? Ha, baik. Ada tak ayat tentang tu? Tak apalah nanti kita masuk banyak ayat pula. Ha. Okay, ya terlebuh wahsi dia berubah dengan cepat dan demikian juga matahari serta bulan serta bintang-bintang jutaan bintang-bintang yang semuanya musakhkharatin bi amri yang tunduk di bawah perintah daripadanya daripada Allah ingatlah ala lahul khalqu wal amr ingatlah milik dia lah kuasa dia lah apa dia dialah baginya lah kuasa mencipta dan me memerintah Tabarakallah, maha berkat Allah. Jadi di bawah pengurusan Allah ni semuanya penuh dengan keberkatan. Dialah Rabbul Alamin. Jadi kita pun baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan kesan daripada baca ni sebenarnya nak menimbulkan rukun ibadah. Yang pertama, apa rukun ibadah? Ha, jadi kita ni, Fatihah ni dia, dia ada rukun ibadah disebut al-kanul ibadah ha iaitu rukun ibadah ni rukun ibadah ni ada tiga. jadi pertama sebelum kita nak ucap ikrar kita nak jadi hamba Allah kan Allah mula dengan nama-nama dia dulu kita puji nama-nama dia supaya apa nak bina jiwa kita dengan sifat kehambaan tu dengan rukun-rukun yang ada dalam jiwa kita apa rukun penting dalam ibadah pertama iaitu hub rukun apa ni hub cin cinta satu kita mula alhamdulillah rabbil alamin supaya kita kenal siapa dia apa perbuatan-perbuatan dia? Apa sifat-sifat dia? Nama-nama dia? Apa yang dia buat ke kita? Dia cipta alam ni. Dia lah memilikinya. Dia lah yang uruskan untuk kita. Ini semua nikmat yang paling besar. Tabarakallah Rabbul Alamin. Maha berkat Allah. Dia lah Tuhan bagi sekalian alam. Dan kalau dia lepaskan alam ni untuk diurus oleh kita, apa jadi? Apa jadi? Zoharul al-fasad al Dah banyak dah terzahirnya. Banyak rosak kat muka bumi ni bila manusia yang mengurus tanpa ajaran daripada tu Tuhan rosak alam ni kan ha, sebab itulah pertama kita hargai dengan kita puji dia kenapa dia ni rob yang uruskan kehidupan ni dengan sempurna maka supaya apa bila kita baca timbulkan rukun ibadah pertama iaitu cin cinta kepada Allah ma'rifatullah ma'rifatu ma'rifatullah Ma kenal Allah kenal rock ni sebab tu kena kena kaji antaranya lagi apa kenalah uh, jangan duduk dalam ibadah saja kena buat apa sebab tu umat Islam sepatutnya digesa juga untuk buat apa mengkaji alam ni kita sepatutnya yang menang dalam hal tu lah kan supaya tambah kita rasa kagum dan syukur hebatnya Allah cipta ni uh, itu satu lagi ini ini sepatutnya berlaku bila kita baca Alhamdulillah Rabbul Alamin. Menjadi orang yang produktif. itu sepatutnya Rabbul Alamin. Yang kedua, okay. yang kedua saya terus masuk. Eh. Ini ni hub, eh. rukun ibadah pertama. Yang kedua, rukun ibadah kedua, rojak. Rojak ni apa? Ha, harab. Harab. Jadi kita pun baca Alhamdulillah Ha, yang kedua ayat hari ni apa? Ar-Rahmanir Rahim. Cuba tengok Ar-Rahman. Kan? Ar-Rahmanir Rahim eh. Dan yang ketiga nanti saya tulis terus lah. Khauf. Khauf. Khauf ni apa? Tak, takut. Ha, boleh susun ni. Jadi surah Fatihah ayat ke berapa? Ayat 2 Alhamdulillah Rabbul Alamin. Rukun ibadah yang mana? Allah nak suruh kita kenal dia. Sampai kita cintakan dia. Belajar kenal dia sungguh-sungguh sampai kita cinta kat dia. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yang kedua. Allah nak suruh kita hanya harap dekat dia. Sebab dia ni sangat sayang kat kita. Kan? Iaitu apa dia? Ar-Rahmanir Rahim. Ni ayat yang ketiga. Untuk timbulkan rukun ibadah kedua. Apa itu maksud dia? Harap yang tinggi kepada siapa? dia yang sangat penuh kasih sayang. Kita ni anak-anak kalau dia lebih harap kasih apa? Orang yang lebih tunjuk kasih sayang. Sebab tu dah budak-budak dia suka kat siapa selalunya kadang-kadang. Kalau ibu dia jenis tak garang, dia suka kat ibu dia dah. Apa-apa dia mengadu kat siapa? Ibu sebab apa? Rahmat. Penuh kasih sayang kan? macam tu. Jadi Allah bagi tahu yang kedua kita baca alhamdulillah ar-rahmanir-rahim supaya akhirnya timbul pula yang kedua bila dah cinta timbul rasa apa pula? Harap yang tinggi hanya kat dia yang kedua sepatutnya. Ar-Rahman Ar-Rahim. Dan yang ketiga. Khauf. Apa dia? Ayat yang keempat. Kita baca apa? Maliki yaw midi. Dia juga yang menguasai bila? Hari pembalasan. Hari keadilan nanti. Untuk balas segala-galanya. Jadi ini sepatutnya membimbangkan kita. Jadi rukun ibadah ketiga iaitu khauf. Tiga tu. Inilah rukun ibadah dalam surah Fatihah. Apa dia pertama? Alhamdulillahirabbil untuk timbul rasa Ku huh, buat cinta kepada dia. Arrahmani rahim, timbulkan rasa apa? Roja, harap yang tinggi kat dia yang sangat penyayang kat kita ni. Maliki yaumiddin, kita ada hari pembalasan. Kalau buat salah sini ingat tak lepas nanti kat sana. Menimbulkan rasa apa? Kau takut pada dia. Cukuplah tu. Inilah surah Fatihah ni jadi kita nak nak bincang yang ni. Ar-Rahman hari ni eh. Ya. Ar-Rahman. Okey. Ar-Rahman. Jadi perkataan Rahman daripada perkataan. Dia asal daripada perkataan Rahmah. Rah. Rahmah. Ada siapa-siapa nama Rahmah kat sini? Ada. ada ke? Cik Rahmah tak ada? dia berkata Rahmah. Rahmah ni apa? Rahmah ni kita boleh kata kasih kasih sayang pun boleh belas kasih pun boleh macam itulah tu maksud rahmah asal dia. Jadi daripada masdal ini masdar rahmah, rahimah yarhamu rahmat rahmah. Ini umumnya macam ni ya, rahmat, kasih belas ataupun kasih sayang. Ah. Ha. Dan perkataan ni selalu kita guna kan? Betul tak? Perkataan rahmah ni. Dan ada dalam satu hadis Nabi menyebutkan apa? Irhamu man fil ard irhamukum man fis samaa irhamu man fil ard yarhamukum man fis ha boleh boleh salin sikitlah sekejap saya tulis kejap ni irhamu man fi fil ard yarhamukum Man? Fis sama. Baca baca. Irhamu man fil ard. Yarhamukum man fis -sama. fis sama. Maksudnya apa? sayangilah, kasihilah siapa saja yang ada di muka bumi. Sayangilah, kasihilah seluruh orang yang ada dekat muka bumi ni. Nescaya penduduk langit akan menyayangi kamu. Yarhamukum man fis sama. Penduduk langit siapa? Malaikat akan sayang kamu. Siapa cakap ni? Ini Nabi kata ni. Untuk ki kita. Sayangilah penduduk di bumi ni. Macam mana cara sayang? Yang berbicara ni siapa? Rasul. Maka maksud dia, dia yang paling faham maksud dia. Sebab tu dia beritahu. Sayang cara Rasul sayang. Rasul sayang penduduk Mekah. Apa dia buat? Apa Rasul buat dekat penduduk Mekah? Ya, dia sayang. Apa sayang yang paling tinggi sekali? Sayang paling tinggi. Ha, macam mana? Tengok budak ni kesian, dia tak ada baju, tak ada makan. Kita pun bagi makanan, bagi pakaian. Betul? Ha, itu sayang tak? Sayang tapi dia tak cukup tinggi. Sayang Nabi macam mana? Ha, apa yang Nabi bimbang? Cuka surah 18. Ayat 7. Ni Nabi sayang sampai Nabi susah hati. Pasal ni je. Surah 18 ayat 7. Kita baca ni selalu kan? Siapa dah hafal 10 ayat awal ni? Kan? Fitnah dajar dia kata kan? Haa ni antara kesan sepatutnya kita faham maksud tu. Ayat ni macam tu juga. Surah 8 ayat 7. Ini sayang Nabi. Ni sayang yang sejati dan sayang yang... Tak ada limit pun. Dan sayang ni sampai ke mana? Sampai ke akhir kehidupan. Dunia dan akhirat ni. Cuba. Surah 18. Ayat yang ke-7. Betul tak? Eh? Ayat dia. Fala'an laka. Betul tak? Bukan. Ayat 6. Ayat 6. Ayat 6 betul? Haa. Ayat 6. Muka surat berapa? Siapa dah jumpa muka surat? 2.94. Muka surat 2.94. Ah, Fala'an laka. Ni awak nak gambarkan Nabi punya rasa stres bukan sebab tak makan bukan sebab tak baju sedangkan yang pengikut nabi tu memang miskin-miskin semuanya ha okey auzubillahi minasyaitonir rajim فلعلك بَاخِعُ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فلعلك باخئ. seolah-olah nak Allah bagi tahu barangkali boleh jadi sampai sehingga engkau nak binasakan diri. binasakan diri nafsa diri engkau sendiri. Ni gambaran Allah nak bagi tahu nabi selalu stres dan sedih. Kenapa? Di atas asarihim, perbuatan-perbuatan buruk mereka ni ditolak nabi tak nak terima apa yang awak? In lam yu'minu. Disebabkan apa? mereka tak mau beriman bihadzal hadis dengan hadzal hadis apa tu apa hadzal hadis dalam ayat tu terjemah dia apa kita tengok terjemahan kalau saya terjemah Al-Quran Al-Quran Nabi sedih sebab apa sampai stres sangat Allah nak gambarkan Allah nak bagi tahu nak pujuk Nabi ayat ni sampai itu sebab sebab mereka tak nak beriman dengan Quran ni Asafa begitu sedih sekali dia Itulah tanda sayangnya Nabi ni. Jadi kita kadang-kadang kan, kita dah okey dah bagi keperluan semua. Makan cukup, kesian dia tak bagi makan. Tapi lupa pula. Ada satu benda kita tak bagi. Dan kita rasa ini sepatutnya yang ada juga pada kita, kita orang yang beriman ni. Sayangnya dengan cara apa? Nabi sayang. Apa dia? Apa dia? Kejahilan. Jangan dibiar. Dibiarkan. Kan? Dengan Quran ni. Jadi hey, kita sayang Nombor satu, beri apa? Berilah Quran ni pula. Jangan lupa beri pakaian, beri makan. Quran tak bagi pula. Kadang-kadang kan, ada orang susah kita bagi dia makan pakai. Tapi dia solat tak tinggal, tak boleh nak tegur pula dah. Mana lagi penting? Makan pakai ke solat? Ha. Ha? Makan, kalau dia sakit, apa jadi? Lepas tu, dia merana sampai bila? Sampai bila dia merana? Dia sakit. betul di dia merana sampai bila? sampai mati. Betul habis tak? Lapar lagi tak lapar mati? Tak dah. Tapi dia tak solat tadi, dia tak faham tak beriman dengan Tuhan ni tadi, kan? Sampai mana sakit dia? Ah, ha. Dan kekal ke tak kekal? Na'udzubillah. Kenapa tak sayang dengan cara tu? Itulah maksud Nabi. Nabi faham tu. itulah yang kita patut rasa se sedih. Jangan lupa tu. Bagus dah bagi makan ni. Kan? Cakna dalam bentuk. Tapi dalam bentuk ni pula kejahilan ni, iman ni, sumber iman ni, Quran ditinggalkan, kenapa tak sedih? Nabi sedih sebab ni, kenapa kita tak sedih pula? Semua orang ni sekarang Quran ni tak nak faham dah, tak sedih pula. Kenapa? Ke ini rasa macam masalah remeh? Ayat ni Nabi kata sebab mereka tak nak beriman dengan ayat-ayat ni, hadis ini. Tapi kita pula, eh, lain. Perasaan kita tak sama dengan perasaan Rasulullah yang Allah gambar dalam Quran. Kenapa? Ini kita kena fikir. Sebab apa eh? Masalah siapa sebenarnya? Adakah hati kita ni, iman kita tak sama dah? Ini kita kena fikirkan. Ini benda yang patut kita bimbang, kena mantapkan, kena apa kita panggil? Semarakkan Quran ni untuk apa? Difahami, dihayati dalam kehidupan kita. Sampai dia jadi darah daging kita dan hidup dengan akhlak Quran ni yang sebenar. Itu yang kita harapkan. Ini sepatutnya yang kita sedih. Bila tak berlah, tak berlaku. Dan ini yang Nabi sedih. Inilah yang Nabi paling sedih. Dan kita baca ayat ni. Jadi inilah ayat yang kita baca Nabi Jamin kalau baca 10 ayat selamat daripada fitnah dajjal sebab rupanya ayat ni ada cerita benda ni. Siapa kan? Selamat sebab apa? Berpegang teguh dengan beriman dengan ayat inilah. Itulah jalan dia. Baik. Ha, ini satu eh. Itu antara makna. Sayangilah penduduk bumi, sayang sayang cara yang sebenarnya. Eh, dengan cara orang-orang beriman sayang. Okey. Dan sebab itulah Allah kata apa? Penduduk langit akan, Nabi kata apa, penduduk langit akan sayangi kita. Ya malaikat suka. Dan yang paling suka malaikat ni bila? Bila manusia dengan wahyu. Sebab wahyu ni yang sampai ke wahyu siapa? Penghulu malaikat siapa? Jib? Jibril. Sebab tu malaikat ni mendampingi orang-orang yang tilawah Quran, yang baca Quran, yang hidup dengan Quran. Dan hadis tentang ini panjang ada disebutkan. Baik, jadi ini pertama rahmat kasih sayang. Jadi daripada rahmat ni, perkataan rahmat di pecah dua nama sifat Allah ni. Iaitu apa? Jadilah perkataan Ar-Rahman, Rah Rahman. Dan yang kedua Rahim. Ha, jadi ni kalau kita panggil bahasa Arab ni sirah mubalarah dengan sifat musyabbahah lah dua ni. Menunjukkan ada satu kata-kata yang Aa, lebih luar, yang luar biasa daripada biasa. Sebab tu kita jemaah apa? yang maha pemurah. Aa, yang berlebihan. Yang maha pemurah. Jadi Ar-Rahman maknanya apa? Jadi padam ni ya. eh. Yang maha pemurah. Lagi. Ya Rahim. Ha, maha penyayang. Jadi daripada Rahmat asalnya. Jadi Rahman dengan Rahim ni. Dia pecah dua sifat Allah. Yang asal dari kata dasar yang sama. Jadi Rahman, Rahman kita kata Maha Pemurah. Ada juga terjemahan lain Maha, maha apa? Pengha? pengasih pun ada. Maha Pemurah. Rahim, Maha Penyayang. Jadi Maha Pemurah ni apa beza dia antara dua ni? Jadi dari sini Rahman ni ada masuk dia Rahmah, kasih sayang, yang ammah, yang umum. Dan juga um, wasiah dan luas. Jadi rahman maknanya dia apa? Rahmatun ammah wa rahmatun wasiah. Kasih sayang yang umum dan kasih sayangnya lu luas. Maksudnya apa? Umum-umum semua makhluk dapat. Semuanya dapat. Ha? Dan sangat luas. Antaranya apa? Alam ni yang Allah ciptakan. Ya? kalau kita tengok dalam surah. Uh, dua. Contohnya ayat 126. Dalam situ ada maksud ni. Surah dua. Ayat 126. Dia, doa Nabi Ibrahim tu. 2126. Muka surat uh, berapa tu? Uh, 19 kot. 19 ya? Sebenarnya 19 ayat last sekali kan? Satu, dua, enam.

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال رب وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات <applause> وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا. summa at-ruh ila azabin nar wabisal okay. jadi kita nak faham fahamkan ayat ni eh dan ingatlah ketika mana Nabi Ibrahim berdoa kepada Tuhannya apa doa Nabi Ibrahim ketika di nak bina Kaabah tu dia kata apa? Rabbi ja'al hadza baladan. Wahai Tuhanku jadikanlah negeri ini aminan, negeri yang aman dan rezekikanlah penduduknya dari pelbagai jenis buah-buahan. Penduduk yang macam mana? Iaitu penduduknya yang beriman dari kalangan mereka yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Jadi Nabi Ibrahim dia doa khusus. Orang yang beriman dia dapat apa? Dapat rasa aman dan dapat makan buah kafir. matilah semua. Ha kan? Tak ada teraman dan tak dapat makan buah-buahan. Ini doa siapa Nabi Ibrahim. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala jawab qala. Qala. Kemudian ada waman. Waman yang kat bawah tu jawapan kepada sampai man yang dekat atas tu. Man amana kan? Allah jawab man kafara. Nabi Ibrahim kata apa? Man mana? Allah jawab apa? Man kafara. Jadi doa Nabi Ibrahim ni dikabulkan Allah separuhnya. Separuh lagi yang bagi bahagian mana-mana, tidak. Sebab apa? Aku ni rahman, pemurah. Dunia ni Allah bagi semua. Pemurahnya Allah ni, dunia ni semua dah dapat. Fir'aun dapat, Abu Jahal dapat, jahat macam mana pun kamu, kamu tetap dah dapat Allah berikan. Sebab tu Allah kata, di sini, uh, kepada orang yang kufur juga, aku bagi dia kesenangan aku bagi dia buah, rasa aman juga, dia selesa juga. Tapi sifat dia apa? Holy <coughs> lah. sementara saja. Di dunia ni saja. Ha, sebab tu ada dalam tafsir juga, Rahman dunia disebut. Rahman ni iaitu kasih pemurahnya Allah kat mana? Kat du? dunia ni. Ha, dunia ni. Jadi, Summa at-tarruhu ila azabin nar. Kemudian aku akan paksa dia orang-orang kafir ini untuk apa? menuju kepada azab neraka dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Jadi ini satu ayat menceritakan tentang Allah ni rahmatnya yang umum di dunia ni Allah berikan kepada semua. Dan antaranya apa? Allah berikan bentuk rahmat Allah ni rahmat Rahman pemurah Allah yang paling besar apa dia? Ini jadi cerita tentang apa? keamanan dan rezeki kan, buah-buahan. Besar tak? Allah bagi kat semua penduduk Mekah tu. Abu Jahal pun dapat juga rezeki. Kaya dia. Kan? Tak ada kecuali. Nabi Ibrahim doa khusus. Kalau tidak, Abu Jahal tak wujud kat Mekah tu. Penyembah bahaya tak wujud lah. Kalau terima doa ni. Tapi mereka ni buat onar dekat Mekah sekian lama. Ada tak Allah azab? Tak. Datang tentera Abraha nak serang. Ada tak Allah azab? Allah biarkan. Allah bela lagi. Sedangkan mereka sembah apa-apa? 360 berhala keliling tu. Inilah menunjuk apa? Pemurah tak Allah dekat penduduk Mekah tu? Walaupun mereka bunuh anak hidup-hidup perempuan. Tapi Allah tetap bagi mereka macam-macam lagi. Ini maksud apa? Rah, Rahman. Kalau nak ceritakan kita pula. Apa yang kita tak buat ke sini? Apa kebaikan besar yang kita buat sampai Allah sepatutnya bagi kita macam-macam? Apa dia? Banyak tak masalah kat luar yang kita datang ni? Berbanyak kita, fahamlah Quran, baca dah. Berbanyak ayat yang kita dah sampaikan. Kalau ikutkan Allah nak azab kita boleh tak? Tapi berapa banyak rezeki dia bagi? Semua kita buat, sakses dapat? Pemurah tak Allah ni selama ni? Pemurah. Dia biar je dia tengok hamba-hamba dia macam mana. Tapi kita lalai dengan dia berapa banyak? Apa bukti kita lalai dengan dia? Apa bukti dia? Ha. Kita dia boleh faham buku teks sejarah kan? Ni berapa ayat yang kita dah faham? Itu bukti kita lah. Lalai dengan kalam dia dah. Tapi ada Allah azab kita? Tak, Allah bagi kita peluang lagi. Subhanallah. Pemurah tak dia? Sangat pemurah. Sebab so, itulah maksud pemurah Allah yang paling agung sekali. Bukannya sekadar aman dan makanan. Yang paling besar apa dia pemurah Allah? Ha? Ar-Rahman ni? Buka surah Ar-Rahman. Buka surah Ar-Rahman. Buka surah Ar-Rahman. Surah aa, 55. Ayat 1 hingga... Dua, cukup lah. Ha. Ayat satu hingga dua. Jadi kalau kita ikutkan nilai kualiti hidup kita kan. Berapa jam kita tengok WhatsApp tadi? Berapa jam kita tengok Facebook tadi tu? Kita baca akhbar. Berapa, berapa jam? Dan berapa minit pula kita baca Quran tadi ni. Dan bahkan kita baca dan faham hayati pula. Berapa minit pula? Cuba bayangkan tahap dia macam tu. Tapi Allah ni bagi peluang kat lagi. Kita hidup dengan aman. Subhanallah. Ah, sedangkan nikmat Allah yang paling besar, yang paling penting. Yang mana? Buah-buahan. Makan. Apa nikmat paling penting? Ah, Al-Quran ni. Cuba kita buka surah tu. Kita baca. Jadi Ar-Rahman. Apa dia? Ayat kedua. Ar-Rahman. Al-Laman. Quran. Dan dalam surah ni di antara surah yang banyak Allah cerita tentang Allah persoalkan. Bila sebut persoal kan? Persoal ni ada banyak sebab. Ada sebab soalan dia pertanyaan untuk taubih, untuk ce cela, untuk beri peringatan. Macam tu. Jadi dalam dalam surah Ar-Rahman ada 31 ayat Allah tanya persoalkan kita balik. Fa bi ayyi ala Irab bikuma Nikmat Tuhan kamu yang mana kamu dustakan wahai jin dan manusia. Berapa kali Allah tanya? 31 kali. Dan nikmat yang paling banyak kita dustakan nikmat apa? Nikmat yang mula-mula Allah sebut. Surah Ar-Rahman. Apa nikmat mula-mula Allah sebut? Al-Quran. Surah Ar-Rahman cerita pasal nikmat-nikmat Allah, tapi Allah mula dengan apa? Al-Quran. Ar-Rahman 'allamal Quran. Inilah sifat pemurah dia yang pertama. Dia ajarkan kita Quran. Dengan Quran lah, sebenarnya hidup kita ni ada berkat. Sebab masih ada lagi lah Al-Quran hari ni. Mungkin sebab tu lah kita masih lagi negara kita ni selamat lagi. Kan? Aa, masih Allah sayang lagi ni. Dan apa ni? Ini yang pertama. Nikmat paling besar Al-Quran. Hargailah Quran ni. Dengan apa? Tadabur, baca, belajar, hayati dia dalam hidup kita. Dan nak jadikan Quran akhlak diri kita. Kan? Ni yang pe, pertama ha, nikmat. Ha, tadi ni nikmat ni. Ni nikmat apa? Keamanan, rezeki. Yang ni nikmat yang paling utama. Hidah. Hidayah. Nikmat hidayah paling penting. Sebab itulah kita hari-hari minta nikmat yang mana? Minta rezeki ke minta hidayah? Ha, urzukna ke ihdina? Ihdina hari-hari. Ihdina hari-hari kan? Nikmat tu. Kita minta nikmat tu lah. Tapi kita cari tak Quran? Kita belajar tak nak bagi betul-betul kuasai -betul Quran ni? Tapi kita minta banyak kali tu. Rupanya kita minta dalam keadaan tak sedar yang kita minta. Kita minta lain tapi jiwa nak cari lain. Perasaan tak ada langsung nak dapatkan. Sebab tu akhirnya tak pergi pun. Betul tak? Betul tak? Haa, begitulah. Ini saya cakap ni bagi pihak kita. Kita sama-samalah ni. Bila sebut Quran ni, dia bukannya ustaz ni, ayat Quran ni dah hentam saya, bukan. Hentam yang, yang cakap ni sama je. Sebab Quran, kalam siapa? Kalam Allah dan Allah sedang bicara dengan siapa? Kita semua. Saya ni macam fesi, apa, antara je. Tak ada lainnya. Memang itulah dia. Kan? Kalau kita tak buat macam ni, bila kita nak, nak isukan benda ni, bila kita nak buat kajian benda ni kan. Tak mampu kita nak buat sendiri. Melainkan kat sini lah tempat dia kan. Tapi cuma yang balik nanti boleh buka balik lah. Buat dengan keluarga balik. Ayat yang kita buka tadi pun cukup lah. Ha. Baik. Ni yang pertama ni mak besar sekali yang kita kena tahu. Lupa rupanya kan. Selama ni kita ingat ni mak besar apa? Dapat kerja besar. Lagi? Dapat makan buat banyak. Rupa punya tak. Tanpa nikmat ni, yang lain tu tak ada makna apa-apa. Al-Qur'an. Lepas Quran, bawah cerita tentang lain. Cuba perhatikan sifat Ar-Rahman tu balik. Ha, ni yang pertama. Yang kedua, nikmat Allah yang paling besar. Apa dia? Seterusnya, nikmat yang kedua. Bagaimana Allah ajar Quran? Allah ajar Quran macam mana? Tiba-tiba je kita dapat ayat. Allah ajar Quran dengan cara Allah hantar Rasul. Sebab tu ni nikmat yang kedua. Allah hantar Rasul. Dan Al-Quran ni juga untuk siapa? Rahmat, nikmat Quran ni dapat pada siapa sebenarnya? Semua manusia ke ataupun orang beriman je? Ni, ni. Rahmat ni kan umum dan luas kan? Sebab tu saya letak sini. Nak tanya soalan ni. Yang ini, Quran ni dapat pada semua manusia ke hanya orang beriman je? Semua manusia. Tapi kena ada dalil lah. Apa dalil dia? Ha. Apa dalil dia? Orang muda kita, imam kita. Ha? Jadi tak? Ha, ini ingat, cuba ingat macam itulah. Apa dalil? Quran ni sebenarnya nikmat untuk semua kita. Semua manusia. Buka surah 2. Boleh ke lewat ni? Ni waktu cepat sekarang ni. 2 ayat 185. Kita cerita ni mak pertama dulu lah. Saya ingat tak sempat nak habis sampai sini. Ni mak pertama dulu. Biar puas-puas eh. Sikit-sikit. 2185. Jadi Quran ni nikmat dia untuk semua. Untuk semua. 28. <coughs> ha. Hidayah Quran ni untuk se so, semua. Itulah maksud hidayah okay. amma wasi'ah. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita nak baca bahagian awal je. Jumpa dah eh. Muka surat 28. Betul? Ha. Ta'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al quran hudan lin wa bayyinatin minal huda wal furqan ah. Ya syahrul Ramadan bulan Ramadan unzila fihi al-Quran bermula turunnya pada bulan tersebut al, -Qur. al Quran al-Quran ini diturunkan. Dan Quran ni apa dia? Hudan linnas sebagai Hidayah, petunjuk untuk siapa? Ya. Semua manusia. Jadi semua manusia dapat nikmat Quran. Abu Jahal dapat nikmat Quran ke tak? Dapat ke tak dapat? Pening nak jawab. Dapat ke? Dapat ke tak dapat? Dapat. Betul tak? Dapat tak? Dapat. Al-Walid Al-Murirah, Abu Lahab. Dapat nikmat tu. Dapat nikmat bagaimana? Ha, jadi kat sini hudan di situ maksudnya keterangan. Penjelasan dulu. Dapat keterang? Keterangan. Masalahnya contohnya lah. Orang datang kan nak bagi hadiah. Kan? Nikmat nak sampai kat dia. Dia buat apa? Dia nak terima hadiah nak pakai ke dia nak tolak? Ha, di situ bahagian seterusnya. Jadi ingatlah hidayah ni ada dua jenis. Satu hidayah pertama irsyad. Satu hidayah taufik. Hidayah al-bayan dan taufik. Jadi maksud ayat ni, Hudan linnas kita kena faham dengan ayat satu lagi. Buka pula surah tiga. Ayat satu tiga lapan. Surah Ali Imran ayat seratus tiga puluh lapan. Ini maksud dia. Surah tiga ayat satu tiga lapan. Jadi tengok yang tadi hudan linnas. Maknanya apa? Allah beri Quran ni untuk semua manusia nikmat untuk semua manusia. Dan maksud hudan di situ maksud ada apa? Bayan. Sebagaimana dalam ayat yang ini awak jelaskan. Betul tak? Wa hadza kitab apa dia? Ayat tu? Hadza bayanun linnas. Kemudian wa hudaw wa rahmatun lil Ah wa hudaw wa ma mau'izatun lil Mukminin. Nampak ayat tu? eh muttaqin kan wa hudan wa rahmat wa wa hudan wa mauizatun lil muttaqin cuba eh kita baca balik a'udzubillahi minasyaitonir rajim hadza bayanun lin nasi wa hudan wa mauizatun lil muttaqin Ha, Haza. Haza maknanya ini. Apa maksud ini? Kurungan dia kata apa? Al Quran ni. Apa yang awak kata? Bayanun lin nas. Ai hudan lin nas. Benda sama. Cuma tadi tu. Hudan ni dalam Quran ada banyak. Ada 16 makna dalam Quran. Kalau kita tengok ma'ani tu. Kamus ma'ani tu. Dalam Quran hudan ada banyak makna. Ha? Antara makna dia irsyad. Antara makna dia bayan. Inilah ni. Di haza bayanun. Maksud dia apa? Hudan linnas tu. Ini adalah keterangan untuk semua maknu manusia. Ha, jadi keterangan Quran untuk semua. Dan kemudian wahudan. Hudan yang kedua tu maknanya taufik. Taufik ni lil amal. Untuk dorongan amal itu Allah yang izinkan. Atas siapa yang dia tahu hati dia ikhlas atau tidak. Itu kerja Allah. Hudan yang kedua dan wahudan wa mauizah dan petunjuk dan bimbingan bagi siapa? orang-orang yang bertakwa. Siapa yang bertakwa, dia dapat petunjuk seterusnya. Petunjuk pertama, start mula-mula dulu apa dulu? Keluar dulu daripada kejahilan dengan dapatkan keterangan dulu. Jadi Abu Jahal dapat keterangan tak? Dapat. Tapi dia ikut tak keterangan? Tak ikut. Dia faham tak Quran yang Nabi sampaikan tu? Fahami dah, dia faham sebab itulah ada kisah dia. Riwayah dia, dia datang malam-malam kan dengar bacaan Quran. Lepas tu bertembung dengan dengan musyrikin yang lain pula. Dah esok jangan pergi dah kantoi pula. Buat dia dengar tu. Dia nak dengar tu. Tapi apa halangan Abu Jahal? Apa halangan dia? Antaranya halangan dia apa kalau kita baca sirah ni? Jadi dia Bani apa dia? Dia dengan Bani Hashim kan. Jadi dia punya puak ni memang ber bertelagah bersaing dengan puak daripada keturunan daripada nabi ni punya keluarga ni ni Hashim ni kan jadi apa sajalah kalau nak beri minum ke haji ke apa orang mereka ni saling bersaing dalam usaha-usaha macam itulah jadi sekarang ni Bani Hashim ada nabi kalau diterima nabi ni apa jadi kaya alamat habis lah, itu antara sebab dia lah sebab status status menghalang diri daripada sebab itulah manusia melampaui batas bila ar-ra'ahu bila rasa diri dia cu, cukup ada kepentingan tu tu halangan dia bukan dia tak faham tapi apa sebab ada ego ada som sombong lah yang menghalang dia jadi kita pula uh, faham tak dah dapat keterangan belum dapatlah usaha sedang berusaha kan dan Allah tanya kita, Allah akan tanya kita macam mana nanti? Seberapa banyak kamu faham ke, seberapa banyak usaha kamu usaha untuk menghayati ayat aku? Macam mana? Agak-agak soalan. Usaha. Bukannya seberapa banyak kan? Ha, jadi kena-kena usaha buktikanlah kesungguhan kita nak faham ayat-ayat Allah ni. Itulah diharapkan. Jadi nikmat paling besar apa? Al-Quran. -Qur. Al Al-Quran dalam bentuk apa ni? Semua manusia dapat ketelangan Quran. Jadi kerja juga, kerja kita buat apa? Kerja Nabi apa dia? Nabi menerangkan Qur'an ha, dan Nabi, Nabi sangat sedih bila Nabi terangkan orang tak nak teri. terima. Inilah Nabi paling sedih sekali. Jadi kita faham pertama ni Ar-Rahman, Al Allah ni pemurah. Yang paling bukti pemurah Allah apa dia? Qur'an Allah turunkan untuk kita semua. Qur'an bukan untuk ustaz je faham. Kan? Tapi nak duduk dan tujuh syurga sama-sama. Tapi tak apa, ustaz je ajar Quran bagi betul-betul hayati, kami tak apa kami baca je lah. Boleh ke macam tu? Nabi buat macam tu ke kat sahabat? Kalau macam tu tak sampai Quran kat kita hari ni lah. Nabi berhempah pula berjuang ni, Quran ni kalau kita nak ha? apa orang kata? Kumpul sebanyak mana darah yang dah tumpah, sebanyak mana keringat yang dah tumpah, berapa banyak, -banyak gagak -gag. hasil daripada nak sampaikan ayat-ayat Allah ni bagi masuk dalam jiwa manusia. Tiba-tiba kita remehkan macam tu saja. Sangat tak patut. Dengan jasa besar Nabi tu nak menyampaikan Quran ke kita, tapi hari kita pandang Quran, sipi-sipi je. Alangkah tak patutnya perbuatan kita tu. Jadi kita kena ubah Quran dengan apa? Cinta nak baca selalu dan bukan sekadar baca, nak apa? Nak kuasai banyak perkara dalam dia, nak faham, nak hayati. Mudah-mudahan itulah sepanjang hidup kita hari ni, misi kita. Kan? Boleh? Macam tu. Ah, ha, misi semua-semua ni, kita kan? Ayat Quran ni lepas ni saya nak baca dengan lebih mendalam lagi nak, Jadi eh, kita boleh lah. Kan? Buka terjemahan dia, buka lah macam-macam pun dan datang kuliah, kan? Dengarlah. Ha, itu salah satu jalan dia juga insya-Allah eh. Boleh eh mudah-mudahan sampai sini dulu. Ni nikmat pertama pemurah Allah dengan Allah berikan Quran ni sebagai nikmat paling besar untuk kita semua. Ha? Uh, ambillah nikmat ni se sepenuhnya insya-Allah. Eh, sampai sini dulu pada malam ni nanti kita sambung Ar-Rahman Ar-Rahim lagi lah. Eh? Ha, nikmat seterusnya apa lagi. Kulau kau lihadha wa astaghfirullah al-azim alihi wa lakum. Allahumma ja'al hadha jama'ana jama'al marhuma wa tafarraquna min ba'dihi ba tafarraqan ma'asuma. Allahumma inna na'udhu bika minal arba' wa min ilmin la yanfa' wa min kalbin la wa min nafsin la tashba' wa min du'a illa yusma' Allahumma ja'alna min ahlil Qur'an ahlika wa khasatik. Allahumma ja'alil qur'ana rabi'a qulubina wa nurasudurina wa jilaa ahzanina wa zahabahu mumina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Bila itafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.